Hi guys, so hari aktiviti kita adalah untuk mewarna kucing ni, aktiviti kucing ni present untuk si Raya ni. So dah lama dah terperap kan, tapi tak ada masa untuk buat. So hari ni macam mood datang nak untuk mengalir katanya, untuk mewarna. So okey lah, so kita tengok apa yang terjadi nanti. Ryan, Ryan, look, meow, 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 meow. Ooh, okay, let me color first, okay? Alright, so kita tengoklah apa kejadiannya nanti lepas ni. Alright. Look at meow. Meow. Mummy pin meow. Meow meow. And far away, mama duck said, quack, quack, quack. Actually, gift ni dah lama dah dapat. But, tak ada masa nak pin. Gift untuk Raya ni, actually. Lah, Mami tolong Raya. And, look. You like it? Lady Bee. Little baby bum. Rain, take. Rain. Is it nice? You like it? Hmm? Cantik tak? Hey, look at the meow. Cantik tak? Cantik tak meow? Meow, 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 meow. Oh.
they can't get past. Pretty face, no race, and a big old ass. Let's go. Bad bitch, I could be a fantasy. I can tell you got big, big energy. There ain't too many niggas that can handle me. But I ain't let you. Inilah dia punya finally hasil warna menggunakan sebelah kanan. Okey lah kan.